Belum kusasang ko Lofot amuri yang sedap. Pick it up. Anak orang tu nak kau. Okay, tiba luang. Abu dah hasa abu jom hasa. Iya iya, dah hawa abu jom abu dah hasa. Hasa lolo hasa. Hei, hei lolo hasa lolo. Jom jom tu. Hei, ha? Ha? Lolo hasa abu jom hai. Main gudjo per. Thank you.
Tak bunuh saya tu. Duduk kamu. Hehehe.